Suatu kita pulang, suatu besok kita balik menemui Allah. Allah tidak tanya kamu siapa. Aku manager, aku pegawai ini, aku ini, aku ustaz. Allah tidak tanya. Soalan yang pertama ditanya kepada kita, tonton, bukan harta kita. Kalau dalam dunia, bila di antara dua orang sahabat yang lama tidak jumpa, dia akan tanya berapa orang anak, duduk di mana dan sebagainya. Tetapi di yaumul akhirah, di alamul barzakh, perkara yang pertama yang akan ditanya oleh malaikat sama perkara yang ditanya oleh Allah di alam arwah. Cuma pertanyaannya berbeza. Di alam arwah Allah bertanya kepada kita, alastu bi rabbikum. Tetapi di alamul barzakh malaikat bertanya kepada kita, man rabbuka. Persoalannya, apakah kita boleh menjawab dengan fasih Allahu Rabbi? Apakah saya dan tuan-tuan yang ada di dalam masjid ini yakin 100% boleh menjawab di hadapan malaikat zabaniyah Allahu Rabbi? Jika kita yakin, kita beruntung. Tapi kalau kita sendiri tidak boleh memberikan jawapannya, senanglah kita hidup dalam dunia, berkereta besar di dalam dunia, berpangkat besar di dalam dunia, berharta yang banyak di dalam dunia, ilmu yang hebat di dalam dunia. Tetapi kalau kita sendiri tidak boleh yakin untuk mengucapkan, menjawab persoalan Allah Rabbi daripada malaikat zabaniyah, tuan-tuan, buangkan segala penyakit-penyakit yang menipu daya dalam kehidupan kita daripada dulu sampai sekarang. Satu hari Fudail bin Iyad menangis teresak-esak di hadapan murid-muridnya. Dia nangis seperti mana kanak-kanak yang kecil. Murid-muridnya bertanya kepada Fudail, wahai syekh kami, kenapa kamu menangis wahai syekh besar, syekh kami, guru kami yang besar, guru kami yang mulia? Kata Fudail bin Iyad, aku tidak takut dalam hal ibadah. Ramai orang boleh salat, ramai orang boleh puasa, ramai orang boleh melakukan amal salat. Tetapi perkara yang aku takutkan, yaitu ketika saat sakaratul maut, anda sakaratul maut, Allah cabut iman aku daripada dadaku, daripada qalbunku, sehingga kan aku tidak boleh mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam 1000 orang yang beroleh husnul khatimah hanya seorang, 999 lagi dalam golongan su'ul khatimah. Baik, saya bawa tuan-tuan, selama tuan-tuan menghadap jenazah, berapa orangkah jenazah yang tuan-tuan dengar jelas daripada telinga tuan-tuan kalimah Allah? Ataupun tuan-tuan hanya mendengar suara kesakitan daripada mulut-mulut mereka? Sebab apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saat kesakitan mati itu teramat dahsyat, sehingga dimithalkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, saat sakaratul maut itu dinisbahkan oleh Imamul Ghazali, yaitu apabila kita mengambil satu ranting yang berduri, lalu kita masukkan ke dalam kerongkong kita dan kita sentak dengan sekuat-kuatnya, begitulah yang boleh dimisalkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ini saat kematiannya, tuan-tuan. Satu perkara yang bukan kita boleh bergurau, satu perkara yang kita bukan boleh ingat perkara lawak, satu perkara yang pasti kata Allah,
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Fitrah manusia tidak mahu mati. Ini dijelaskan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir zaman Nabi kata, umat aku banyak, tetapi mereka ini dikerumuni, seolah-olah mereka ini dikerumuni seumpama makanan yang dikerumuni dalam satu talam. Mereka banyak, tapi Nabi ibrahkan kita seumpama buih di air. Tidak ada kegerunan. Orang kafir tidak gerun kepada kita. Siapa pun tidak gerun kepada orang Islam pada saat itu, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat bertanya, kenapakah ya Rasulullah? Mereka ada penyakit wahn, sayangkan dunia dan cinta dan takut mati, kata Nabi. Lalu dalam hadis yang lain, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kesakitan mati itu sakitnya sebanyak mana cintanya kita pada keduniaan ini. Kenapa tuan-tuan Nabi cakap begitu? Orang yang terlalu sayang perkara yang akan ditinggalkan. Mahu tidak mahu kita akan tinggalkan perkara yang kita ada. Pasti tuan-tuan. Saya datang di masjid ini, perkara pertama yang saya lihat adalah penutup keranda yang membawa jenazah yang berada di luar. Perkara pertama apabila sahabat saya yang bawa saya ke masjid ini letakkan keretanya, saya buka pintu. Perkara pandangan pertama yang saya lihat, penutup keranda yang berada di luar masjid. Tuan-tuan, saat kita balik menemui Allah, siapa di antara kita yang akan bawa duitnya? Siapa antara kita yang bawa rumahnya yang dibesarkan? Dibesarkan rumahnya, pagarnya dan sebagainya. Siapa yang bawa keretanya 2-3 buah? Siapa yang bawa isterinya? Siapa yang bawa segala apa yang ada padanya? Sehingga akan dibenarkan perkara ini oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat seseorang itu menemui Allah, dua perkara akan meninggalkan dia dan satu perkara yang akan mengikutinya ke alamul barzakh. Yang pertama, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Harta yang diagung-agung, yang disayang-sayangkan. Yang kita sayangkan, yang kita cintakan, harta kita, anak dan isteri, kawan-kawan yang kita agung-agungkan. Sampai Allah ingatkan kepada kita dalam Al-Quran, Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah bagi tahu kita, Yawma la yanfa', pada hari itu, yakni yaumul akhirah, la yanfa', tidak ada bergunanya malun, harta yang kamu cintakan, yang kamu sayangkan dalam kehidupan. Wala banun, anak, isteri, kawan-kawan, illa man atallaha biqalbin salim, melainkan siapa yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Yang ikut kepada kita tuan-tuan dalam alam barzakh adalah amal saleh kita, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan fikir, daripada umur kita 15 tahun sampai sekarang, berapa banyakkah selawat kita pada Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah kita kumpulkan? Daripada 15 tahun sampai sekarang, berapa banyakkah tasbih yang telah kita kumpulkan daripada umur 15 tahun sehingga sekarang?